Semangat sambutan Hari Malaysia yang akan disambut esok perlu disemarakkan seluruh rakyat tanpa mengira lokasi atau keberadaan bagi memperingati hari bersejarah itu. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi berkata, walaupun sambutan diadakan di Kuching, Sarawak, namun rakyat di Semenanjung, khususnya di Putrajaya, wajib meraihkannya dengan semangat sama. Datuk Seri Zahid siang tadi merasmikan penutup Kembara Merdeka Desa Madani 2023 di Putrajaya. Tambahnya, semangat patriotisme terhadap negara harus diterjemahkan dengan melibatkan komitmen yang tinggi daripada seluruh masyarakat bagi menyemarakkan bukan sahaja sambutan Hari Malaysia, malah Hari Kebangsaan. Semangat patriotik seperti inilah yang harus kita lakukan dan terjemahkan dalam bentuk untuk memperlihatkan komitmen kita bagi mengisi kemerdekaan di negara ini. Terdahulu, lebih 1,500 warga Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah memeriahkan sambutan Kembara Merdeka Desa Madani 2023 itu. Kembara berkonsepkan jelajah motosikal yang berlangsung selama 4 hari itu merentas 5 negeri iaitu Pulau Pinang, Perak, Selangor, Negeri Sembilan dan berakhir di Putrajaya. Ia mempromosikan program-program Jabatan Kemajuan Masyarakat KEMAS kepada umum selain menyemarakkan semangat dan erti sebuah kemerdekaan.